Alah, muka manis awak tu, saya nak tengok saya. Saya geramlah dengan dia. So apa, lepas ni dia akan sentiasa ada dekat ofis ke macam tadi? Ya, yeah, maybe. Why? Eh, awak boleh tak pergi cakap dengan dia? Tak payah sibuk datang. Saya semak. Kita tak boleh fikir pasal orang lain sekarang ni. Kita fokus pada diri kita saja, okay? I'm serious. Where are you going? Balik. Balik? Saya tengah bengang macam ni awak nak balik. Seronok kan jadi awak? Awak gaduh dengan dia, awak balik dekat saya. Awak gaduh dengan saya, awak balik dekat dia. Eh, awak boleh stop tak bebel macam ni? Awak ingat seronok ke jadi saya? Saya tak kena jaga sana sini. Penat tahu tak? Itulah risiko dia bila awak gatal sangat ada dua isteri. Dan itu risiko awak kena ambil bila awak gatal jadi isteri nombor dua, tahu?